أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امور الدنيا والدين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم يسر ولا تعسر اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اما بعد الحمد لله شكرك حضره الله سبحانه وتعالى kerana dengan limpah kurnia rahmat kasih sayang dan inayah daripada Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah pada malam ini mungkin buat kali yang pertama kita sama-sama dapat dikumpulkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan mudah-mudahan pertemuan pada malam ini senantiasa beroleh barakah rahmat, petunjuk dan hidayah dari sisinya insya Allah. Terlebih dahulu ucapan terima kasih kepada ahli jawatan kuasa yang sudi menjemput saya menyampaikan kuliah pada malam ini dan saya juga mengambil kesempatan untuk mengucapkan ribuan maaf kerana kelewatan kira turun tu lima setengah dah tapi tak tahu jam lagu mana Lepas tu tengah jalan tadi ada accident dua tempat Jadi AJK telefon tadi pun Masa tu dia tulis 8.53 baru sampai Lepas isyak Masa tu azan maghrib kat tengah jalan Itulah saya tanya sama ada Kira nak batal saya patah balik ke nak tunggu ha, Dah tuan-tuan sanggup tunggu saya main lajak juga Alhamdulillah Baik Mengenai kuliah kita pada malam ini, saya mengambil kesempatan untuk sama-sama kita merenung, untuk sama-sama kita membaca dan mentadabbur beberapa ayat yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Ali Imran. Merujuk ayat 52, 53 dan 54 yang mana Allah Subhanahu wa taala berfirman A'udzu billahi minasy syaithanir rajim Falamma ahassa Isa minhumul kufr qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nahnu ansarullah amanana billahi wa ashhadu bi anna muslimun daripada tiga ayat saya baca ayat yang pertama merujuk ayat 52 surah ali imran yang mana Allah berfirman falamma ahassa isa minhumul kufr dan tatkala Nabi Allah Isa alaihi salam Kalimah Ahasa di sini Kalau ikut literal atau secara harfiah dalam bahasa Arab Ahasa ni rasa Ketika mana Nabi Allah Isa alaihi salam merasai Kalau rujuk tafsir jalan lain Ahasa ditafsirkan dengan kalimah alimah Mengetahui Maksudnya kedudukan sekarang yang Allah nak cerita pada kita ketika mana Nabi Allah Isa ni mula merasai ataupun mengetahui minhumul kufr yang mana ada sebahagian daripada Bani Israel ni telah melakukan kekufuran yakni melakukan pengkhianatan dan penyelewengan terhadap agama di samping itu mereka juga merancang sesuatu yang buruk terhadap diri baginda sendiri. Jadi dalam konteks ini kita nak mempelajari satu benda. Bila sebut tentang Nabi Allah Isa alaihi salam, kita selaku umat Islam yang beriman kepada Allah dan rasulnya berkewajipan bagi kita untuk mengimani bahawa Nabi Allah Isa ini adalah merupakan salah satu daripada Nabi dan Rasul yang pernah diutuskan oleh Allah subhanahu wa ta'ala jadi berkenaan dengan Nabi Isa kalau kita tengok Allah subhanahu wa ta'ala merujuk Nabi Isa dalam Al-Quran ini dengan tiga sebutan pertama Allah menyebut Nabi Isa dengan kalimah Isa yang kedua dengan kalimah Al-Masih dan ketiga Isa bin Maryam. Jadi kita boleh rujuk melalui tiga jenis sebutan ini yang ditujukan kepada Nabi Allah Isa. Bila Allah guna kalimah Isa semata-mata ada 21 kali datangnya kalimah ni. Bila Allah guna merujuk Al-Masih 11 kali dalam Quran. Bila Allah guna Isa bin Maryam ada 23 kali dalam Quran. Walaupun ada sesetengah ulama berpendapat nama Nabi Allah Isa secara khusus disebutkan 25 kali dalam Quran. Berbanding dengan Nabi Muhammad sendiri yang secara khusus disebut kalimah Muhammad cuma 4 kali. Tapi gelaran yang merujuk kepada Nabi Muhammad tu banyak. Faham eh? Maksud saya Hak betul-betul menggunakan kalimah Muhammad Cuma empat kali Dan Isa dua puluh lima kali Baik Nabi Allah Isa ini Kalau kita ambil sejarah paling awal Beliau ni diutuskan oleh Allah SWT Kepada Bani Israel dalam surah Ali Imran merujuk ayat 49 ayat awal menyebut wa rasulan ila bani Israel dan dia ini diutuskan oleh Allah menjadi seorang rasul khusus untuk bani Israel dan Nabi Allah Isa ini dilahirkan di mana di bumi Palestin di satu tempat yang disebut sebagai bait laham ataupun disebut baitul laham dalam bahasa Inggeris disebut Bethlehem. Baik. Yang jadi pertikaian ialah Nabi Allah Isa ni waktu duduk di Palestin, kita tahu zaman tersebut negara ataupun bumi Palestin ini didominasi oleh orang-orang Romawi. Jadi yang jadi pertelingkahan, Nabi Allah Isa ni hidup zaman siapa? Sebab ada riwayat yang sebut zaman Augustus. Ada yang sebut zaman Pontius Pilate, ada yang sebut zaman Herodes. Sebenarnya ketiga-tiga tu betul. Bagaimana ketiga-tiga zaman tu boleh jadi betul? Bila kita merujuk kepada Augustus, dia adalah pemerintah utama iaitu pemerintah Byzantium Timur yang jadi pemerintah ulung merujuk kepada Caesar Augustus dia Nabi Isa lahir pada zaman tu Tetapi beliau tak berada di bumi Palestin Sebab beliau memerintah satu pemerintahan Induk Di mana? Di Byzantine Timur Manakala Wakil-wakil ataupun gubernur kepada Caesar Augustus Zaman Nabi Isa dilahirkan memang Raja Herodes Yang disebut dalam sejarah inilah Raja Herod yang agung Baik, Ketika lahirnya Nabi Allah Isa Kelahiran Nabi Isa ni ditanda dengan ada bintang-bintang tertentu Jadi yang menyebabkan tiga orang magi Istilah magi ni macam ni Dia merujuk kepada istilah Nabi kepada orang agama Parsi Orang agama Parsi menyebut utusan daripada Tuhan itu dengan kalimah magi ada tiga orang magi tengok tanda-tanda bintang-bintang tertentu di langit Salah seorang utusan Allah dah dilahirkan Jadi mereka menuju ke tempat tu iaitu bumi Palestin. Jadi buat pertama kali mereka pergi jumpa Raja Herod dulu ha, Kemudian barulah dia pergi jumpa dengan ibu kepada Nabi Allah Isa iaitu Maryam Jadi disebabkan mereka mengetahui kalaulah mereka menceritakan ciri-ciri sebenar Nabi yang baru lahir ini kepada Herod pasti Herod akan melakukan perbuatan yang buruk terhadap Nabi Allah Isa jadi mereka lepas jumpa dengan Maryam terus balik ke tempat asal mereka jadi ketika Nabi Allah Isa ini mulai membesar, ibunya Maryam yang menerima nasihat daripada tiga orang magi itu bimbang dengan keselamatan anak dia di bawah pemerintahan Raja Herod ni, maka dia melarikan diri. Ke arah mana? Ke bumi Mesir. Jadi Nabi Allah Isa dengan Maryam bermastautin di sana. Sampailah waktu bila mereka dah dengar berita Raja Herod ni dah meninggal dunia. Jadi bila raja Herod meninggal dunia barulah mereka kembali semula ke bumi Palestin dan masa tu yang memerintah Palestin ialah Pontius Pilate. Zaman Pontius Pilate inilah berlaku peristiwa hukuman dan peristiwa penyaliban tu. Walaupun dalam Islam kita beriman yang kena salib tu bukan Nabi Allah Isa. Jadi kalaulah jadi lagi benda macam ni Maksudnya, eh, zaman Augustus ke zaman Pilip ke zaman ni, dia sebenarnya macam tu dia punya kisah. Dia perlu melalui ketiga-tiga nama tokoh tadi. Baik. Kembali kepada persoalan Isa. Bagaimana Nabi Allah Isa boleh merasakan penyelewengan, kesesatan yang menyebabkan sebahagian Bani Israel ini kufur? Kita perlu faham, Orang-orang Bani Israel ini mempunyai satu dewan Yang disebut sebagai dewan sinagog yang agung Yang dipanggil kumpulan Sanhedrin Jadi Sanhedrin ini didominasi oleh golongan-golongan yang disebut sebagai Apa dia? Soduki Dia pecahan dalam agama ataupun kita kata mazhab dalam agama Yahudi ni banyak cuma hak tiga paling besar saya boleh sebut pertama nama dia Farisi yang kedua Saduki yang ketiga Esen orang-orang Farisi ni lebih kepada orang-orang yang menjaga nilai-nilai agama orang-orang yang jaga nilai-nilai agama berdasarkan kitab Taurat dan golongan farisi ini juga ialah golongan yang mempercayai hal-hal yang bersifat ghaib ghaib di sini maksud dia sama macam kita percaya kepada Tuhan percaya kepada hari kiamat percaya kepada syurga neraka tu golongan farisi manakala golongan soduki ni yang boleh kita sebut kalau macam hari ini religious rider jenis geng-geng penunggang agama dia ni orang agama juga Tapi dia mengambil kesempatan Guna agama ni untuk menyesatkan orang lain Yang ni lah yang disebut kebanyakan daripada dalam-dalam Quran Golongan-golongan robai Yahudi yang menghalalkan apa diharamkan oleh Allah Dia mengharamkan apa yang Allah halal Mereka menukar ayat-ayat tertentu Merubah dan membuang ayat Inilah gumpulan saduki Tetapi sebab mereka ni lentur dan jenis kita kata panggil pencacai kerajaan Rom pada masa tu jadi mereka lah boleh pegang Dewan Sanhedrin tu jadi manakala kumpulan yang ketiga SM ni dia sama dengan kumpulan yang pertama tapi yang bezanya mereka ni tak percaya bahagian ilmu-ilmu bersifat ghaib tadi agama mereka pegang tapi hal-hal ghaib mereka tolak tapi dalam masa yang sama mereka boleh terima kemasukan unsur helenistik bila sebut Helenistik, dia ialah unsur-unsur pagan daripada agama-agama Rom, Rom kuno dimasukkan kemudian dia satukan, dia campur. Yang ni kumpulan Essen. Baik, bila Soduki pegang, kita boleh tahulah mereka mempergunakan agama untuk mengauk keuntungan duniawi mereka. Jadi bila Nabi Allah Isa ni disebutkan dalam ayat 48 wa yu'allimuhumul kitab wal hikmah wal injil dan dia diajarkan tentang apa Alkitab kitab di sini bukan merujuk kitab macam ni kitab di sini kebanyakan ulama tafsir menyebut alkitabah iaitu ajak menulis wal hikmah ilmu yang benar wa tawrat wal injil di samping Injil yang sememangnya khusus Allah turunkan pada Nabi Allah Isa, kitab Taurat pun Allah letak pengetahuan Taurat tu pada Nabi Allah Isa. Allah letak Taurat bagi kat dia, Injil pun bagi kat dia. Jadi bila ketika suatu, ah ketika suatu pula. Suatu ketika Nabi Allah Isa ni dia antara orang-orang yang pi dengar kuliah daripada Sanhedrin tadi. Jadi ulama-ulama ni bila dia bagi kuliah dia baca ayat-ayat daripada Taurat. Yang mana ayat-ayat Taurat ni ada sebahagiannya yang telah diselewengkan. Sedangkan Nabi Allah Isa ni ilmu Taurat duk dengan dia, Allah bagi Injil duk dengan dia. Jadi dia boleh detect setiap kesalahan-kesalahan ayat-ayat Taurat yang dibaca oleh golongan ni. Nak bagi mudah faham macam saya ni bukan hafiz. Tiba-tiba baca Quran salah baris kita kata. Jadi orang hafiz ha Quran duk depan, ah, oh, ustaz salah tu. Ustaz baca baris atas ayat Quran sebenar baris bawah. Pasal apa? Sebab dia hafiz Quran dia boleh detect salah saya baca. Ataupun mungkin dia ni belajar ilmu tafsir yang banyak Bila saya tersilap dalam menafsirkan ayat Ustaz salah tu ayat tu tafsir macam ni Dia boleh detect Jadi sebab ilmu Taurat duduk dengan dia Jadi bila berlaku kesalahan-kesalahan yang diajarkan kepada Bani Israel itu dapat didetek sekali salah ok lagi 2-3 kali kena tegok lagi ke mana ha, berasa tercabar lah kita ni golongan-golongan yang dihormati Saint Hadrian ni golongan ulama dalam istilah disebut sebagai Robai kan Robai Yahudi baik, Robai ni sifat dia umum dia ada satu lagi yang lebih khusus dipanggil Kohan kohan ni dia macam rabai juga orang alim dalam agama yahudi tetapi kohan ni spesifik lebih khusus dia hanya milik golongan-golongan keturunan anak nabi Allah Harun alaihi salam tu saja hak lain tu ikut keturunan mana janji dia belajar agama Taurat dia belajar tentang hukum hakam dalam kitab Taurat bila dia jadi orang alim dia dipanggil Rabbai keturunan mana pun tapi kalau dia tu adalah keturunan salah silah nasab daripada anak Nabi Allah Harun mereka dipanggil Kohan tahap dia Rabbai juga tapi dia ada istilah khusus sebab dulu ketika sesak di Padang Teh hampir berapa tahun? Bani Israel sesak dengan Nabi Musa 40 tahun kan disesakkan Waktu tu mereka mendirikan satu kemah yang disebut sebagai kemah suci. Kenapa istilah kemah suci? Kerana di bawah kemah itulah mereka melantik imam dan pemimpin mereka. Jadi imam-imam Bani Israel ini dilantik oleh Nabi Allah Isa dan Nabi Allah Nabi Allah Musa. Nabi Allah Musa melantik imam-imam ni daripada kalangan anak-anak Nabi Allah Harun. Anak Nabi Allah Harun. Ha, jadi keturunan Nabi Allah Harun tu lah kalau mereka tu dah capai satu tahap mempunyai ilmu yang sesuai untuk dijadikan ulama' Yahudi mereka digelar sebagai kohan tadi baik bila ini berlaku sebagai contoh satu ketika dah mendapat kritikan-kritikan daripada Nabi Isa mereka mula merasakan ancaman Isa ni boleh bawa satu ancaman besar dan boleh kita kata kita kata apa? Hak sebelum ni tak ada orang tahu kita dok bohong, sebelum ni tak ada orang tahu kita dok menipu, tiba-tiba ada orang boleh detect, ada orang boleh trace dah. Jadi ni boleh membawa ancaman kepada kita. Jadi bila mereka ni, satu sifat dia Nabi Isa tahu dah mereka ni ingkar, berbohong, berdusta dan satu lagi dah ada ancaman nak bunuh Nabi Allah Isa ketika satu hari Nabi Allah Isa ni dia bersama dengan sahabat-sahabat dia dia bersama dengan sahabat-sahabat dia qolaman ansari ilallah lalu nabi isa berkata man ansari ilallah siapakah yang akan menjadi penolong-penolongku ataupun pengikut-pengikutku dalam menegakkan agama Allah Ha, jadi dia nak cari pengikut dia hak sebenar Hak yang boleh mengikuti ajaran dia Mengikuti dakwah dia Lalu bila bersama dengan sahabat-sahabat ni Dia tanya Siapa di kalangan kamu tu yang nak jadi penolong aku Pengikut aku dalam menegakkan agama Allah subhanahu wa ta'ala Jadi daripada perkataan dan kalimah ini Ulama-ulama tafsir telah berpecah kepada dua pandangan dan pendapat. Pandangan pertama datang daripada Imam Mujahid. Imam Mujahid kata makna bagi man ansari ilallah siapa yang nak jadi penolong, siapa yang nak jadi pengikut aku dalam menegakkan agama Allah sebagaimana saya sebut yang pertama tadi. Ada satu lagi pandangan daripada Imam Sufyan As-Sawri dan juga yang lain-lain beliau mengatakan man ansari ilallah ni ialah siapa yang nak jadi pengikut siapa yang nak jadi penolong aku bersama dengan Allah dia beza tu yang pertama siapa yang nak jadi penolong dalam menegakkan agama Allah yang kedua siapa yang nak jadi penolong aku bersama dengan Allah beza. Jadi kebanyakan ulama-ulama memilih yang lebih menghampiri kebenaran ialah pandangan pertama daripada Imam Mujahid. Iaitu siapa yang nak jadi pengikut atau penolong aku dalam menegakkan agama Allah ataupun diberi pengulas, pengulasan spesifik oleh Imam Ibn Qasir dalam tafsir dia tafsir Ibn Qasir man ansari ilallah ni siapa yang nak jadi pengikut siapa yang nak jadi penolong aku dalam menyebarkan dakwah dakwah untuk siapa? untuk menyembah Allah yang Maha Esa itu nah, tu itu lebih spesifik jadi sebenarnya ajakan-ajakan seperti ini juga pernah berlaku pada zaman junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah bentuk pertanyaan daripada Nabi Isa, siapa nak jadi penolong, siapa nak jadi pengikut? Dan kita tahu zaman Nabi Muhammad, Rasulullah melalui dua fasa dakwah. Pertama fasa sir, iaitu dakwah secara sembunyi-sembunyi. Yang kedua fasa jahar, dakwah secara jelas dan terang bila Allah dah memerintahkan Nabi Muhammad berdakwah secara terang Nabi mendakwahkan Islam dan agama ni kepada penduduk Mekah tetapi Nabi melihat satu benda yang boleh melebarkan sayap dakwah Nabi ni yang paling utama poin paling penting ialah Kaabah yang ada di Mekah Kaabah yang ada di Mekah ni akan dikunjungi oleh ramai manusia pada setiap musim ha haji jadi orang-orang luar Mekah datang nak buat haji jadi Nabi guna kesempatan orang datang tu nak mendakwahkan Islam orang hadduk luar Mekah bukan Nabi keluar daripada Mekah pergi cari mereka tapi mereka mari ke Mekah tu Nabi guna kesempatan tu dakwahkan Islam jadi Nabi pergi kepada kumpulan tu kelompok ni kelompok tu hak mana terima terima hak mana tolak tolak Bahkan selepas Nabi pi kepada setiap kumpulan ada saja hak dok mengikut belakang dia. Siapa yang selalu ikut Nabi? Pak saudara dia, tak ada lain. Abu Abu Lahab. Abu Lahab tukan tukang clear balik. Contoh Nabi pi kepada satu kumpulan, dia cerita pasal Islam. Lepas tu bila Nabi pi, Abu Lahab pula pi tempat hak Nabi Habak tadi. Oh kalau budak tu cakap hang tak payah dengar ah, tak payah. Ha, tu mengaruk aja tak payah ikutlah dia cakap. dia pi clear balik sampai ada satu tahap teruk dia ambil pasir dia tabur atas kepala nabi dia maki nabi dia marah nabi dan ada dalam riwayat nabi SAW alaihi wasallam bersabda apa yang nabi sebut nabi sebut man ar-rajulu siapakah lelaki yang akan menolong aku ala an uballigha kalama rabbi Siapa lelaki ataupun bahasa Arab rajulun ni dia merujuk kepada semua. Siapa di sini yang boleh tolong aku untuk aku menyampaikan dakwah risalah yang datang daripada Tuhan aku. Fa inna mana'uni an uballigha kalama rabbi. Sesungguhnya orang-orang Quraisy bukan merujuk semua, hak lawan Nabi itulah. Mana'uni menghalang aku an uballigha kala rabbi daripada aku mentablih ataupun menyampaikan kalimah Tuhanku. Nabi dia tanya siapa yang nak tolong aku, siapa yang nak bantu aku dalam usaha aku menyampaikan dakwah ni? Dalam ramai-ramai itu ada satu kelompok kecil yang datang daripada bumi Yasri. Siapa dia? Satu kumpulan yang diketuai oleh As'ad bin Zurarah. As'ad bin Zurarah jumpa dengan nabi nabi cerita kepada dia tentang Islam pasal dakwah pasal risalah akhirnya mereka menerima Islam bila mereka dah masuk Islam mereka ni akan kembali ke Yasrib dan mereka berjanji dengan nabi mereka akan tolong nabi mereka akan bawa agama yang mereka terima ni dakwah kepada anak beranak saudara mereka di Yasrib dan insya-Allah tahun depan jumlah mereka tu akan bertambah tu janji dia dan bila mereka mari memang jumlah mereka bertambah. Mari lagi bertambah. Sehingga dalam sejarah terjadi dua perjanjian. Yang cukup terkenal pertama, perjanjian Aqabah pertama, yang kedua perjanjian Aqabah yang kedua. Selepas perjanjian Aqabah yang kedua baru Rasulullah berhijrah ke Madinah. Bila Nabi berhijrah ke Madinah mereka menunaikan betul-betul amanah dan tanggungjawab yang mereka janjikan pada nabi dulu. Yang mereka kata nak tolong nabi, nak backup nabi, nak bela nabi, nak lindungi nabi, mereka buat sungguh. Bila nabi dengan sahabat Muhajirin berhijrah, apa yang mereka tak buat? Mereka sediakan rumah. Mereka sediakan makanan, minuman, pakaian, bahkan untuk sahabat-sahabat Muhajirin yang suka bertani atau bercucuk tanam mereka berikan tanah kemudian ada sahabat-sahabat yang diberikan bukan kata tanah untuk diusahakan jenis apa? tanah yang dah ada pokok ni pokok apa? pokok tamar, pokok kurma hak jenis suka berniaga macam Os uh, Osman pula Abdul Rahman bin Auf diberikan modal padahal sahabat Ansar ni nak bagi percuma saja sebab tahu dah kawan ni jenis kaki berdagang kaki berniaga tapi Abdul Rahman tetap menganggap itu adalah hutang. Nanti aku akan bayar. Bahkan sahabat Ansar yang disaudarakan dengan Abdul Rahman bin Auf ni, hak hari ni jarang orang boleh buat ialah dia sanggup menceraikan isteri dia, dia nak bagi salah seorang isteri dia pada Abdul Rahman. Kita hari ni mungkin kereta 2-3 biji boleh. Ha, tak apalah kereta saya 10 biji, ambillah 3 biji. Tanah saya 10 ekat, ambillah 5 ekat. Duit saya banyak 10 ribu, ambillah 8 ribu. Tapi bini saya ada dua, tolong ambil seorang. Hak tu payah sikit tak? Kalau bagi pun bagi hak lagu mana? Tengok. Apa kata sahabat Ansar ni? Kalau kamu nak, kamu pilih. Hak mana rasa di mata kamu, di hati kamu suka dan berkenan, kamu pilih. Maksudnya dia diberi pilihan kalau kita agak-agak ada seorang cantik seorang tak apa cantik kita bagi hak mana oh, hak cantik tu aku pegang lah hak tak apa cantik hak ambil nak tapi hak ni pilih hak mana berkenan hak ambil hak tu tu pun kalau diberi pilihan nak lepas bini pun bukan satu yang mudah tapi sampai tahap tu sebab itulah sahabat-sahabat ni digelar an ansar orang yang banyak membantu dan menolong Nabi tu sejarah Begitu juga ketika zaman sebelum tu siapa dia zaman Nabi Allah Isa yang banyak bela yang banyak backup yang banyak tolong Nabi Isa ialah sahabat-sahabat dia. Baik. Qal al-hawariyun. Maka berkatalah al-hawariyun. Dah Nabi Isa tanya tadi kan siapa nak jadi pengikut aku siapa nak jadi penolong aku. Okey qala al-hawariyun maka berkatalah al-hawariyun siapa dia hawariyun ni ha al-hawariyun siapa dia Al hawariyun hawariyun itulah pengikut-pengikut setia nabi Allah Isa kalau kita buka kamus yang besar-besar dalam bahasa Arab al-hawariyun ni dia jadi macam lafzul mustarak lafzul mustarak ni satu lafaz yang makna dia banyak makna dia banyak contoh Al-Hawariyun ni boleh dikatakan penolong boleh Al-Hawariyun pembela boleh Al-Hawariyun seorang yang mempunyai hati yang tulus dan ikhlas boleh Bahkan dalam tafsir Ibn Qasir sebut Al-Hawariyun ni boleh dispesifikasikan satu kumpulan manusia yang jenis bertubuh pendek Oh, kita letak satu kumpulan manusia rata-rata depa ni tubuh pendek kita boleh keluar mereka ni al-hawariyun dengan sifat tadi. Kemudian al-hawariyun juga boleh dikatakan kepada satu kumpulan manusia yang jenis suka pakai pakaian yang berwarna putih. Ah oh, jenis pakai putih belaka kita nak keluar kumpulan tu al-hawariyun boleh. ataupun kumpulan pemburu sebab al-hawariyun juga bermaksud memburu. Al-Hawariyun juga boleh disebut pemburu tapi makna yang dikehendaki di sini al-Hawariyun bermaksud pembela. Bermaksud pembela ataupun penolong kepada Nabi Allah Isa alaihi salam. Baik. Siapa dia al-Hawariyun ni? Dalam sejarah ada berapa jumlah dia? Ada berapa orang? Dalam sejarah. Hawari Nabi Isa dalam ayat Quran tak sebut berapa orang, dalam hadis Nabi pun Nabi hanya cerita pasal hawari, jumlah tak sebut, nama tak sebut. Tetapi ada sebahagian ulama-ulama sebut pun sumber yang mereka ambil berdasarkan daripada kitab Injil ataupun disebut sebagai Bible. Baik, kita boleh sebutkan nama-nama tu sebagai penjelasan, tetapi bukan untuk mengesahkan, ingat? Eh? Bila kita ambil sumber yang selain daripada Quran dan sunnah yang pastinya sahih daripada Allah dan pasti confirm daripada Nabi, kita hanya boleh nyatakan dia dalam bentuk penjelasan. Menjelaskan maksudnya di sisi Bible, di sisi Kristian, inilah 12 hawari Nabi Isa. Tapi untuk mengesahkan adakah benar mereka, itu kita tak pasti tetapi untuk menolak pun kita tak boleh sebab kita sendiri pun tak tahu itu ha, tu kaedah sebab tu dia berbeza disiplin ilmu yang berteraskan Quran Sunnah dengan disiplin ilmu sejarah berbeza dia jenis kalau orang main Quran Sunnah ni oh Quran tak sebut nama dia Sunnah tak sebut pakai tinggal terus tapi bila kita hidup dalam ruang manusia yang ramai, ruang manusia yang bermasyarakat dan sejarah ini bukan ada keterlibatan dengan kita. Ni sejarah siapa? Ni sejarah Bani Israil. Dan Bani Israil ada rekod, ada manuskrip. Dan bila mereka sebut 12 ni, bila hadis tak sebut, ya, kita boleh tolak. Tetapi penolakan kita tu kita perlu datangkan nama yang lagi sahih. Tu disiplin sejarah. Maksudnya kita tak boleh setakat kata Oh tak betul nama tu Pasal apa tak betul Quran tak sebut Hadis tak sebut Ya Quran tak sebut Hadis tak sebut Tetapi sejarah ni Orang-orang ni hidup dengan mereka Kalau salah Hang kena datangkan nama lain hak Lagi betul Setakat sebut tak betul Di situ tak bernilai Di sisi akademik Disiplin sejarah Jadi maknanya Kita boleh sebut nama tu Sebagai penjelasan Di sisi mereka ni Kalau ada Lepas ni jumpa Hak betul-betul ha, Tukarkan lah tapi selagi tak jumpa ni di sisi mereka. Tapi bukan untuk mengesahkan. Kenapa bukan? Sebab kita pun tak pasti. Ya atau tidak. Kita takut sebahagian ya, sebahagian tidak. Dan mungkin semuanya ya. Cuma Quran tak sebut. Hadis Nabi tak sebut. Dia mudah macam ni lah. Sebab tu kita selalu sebut. Bila melibatkan sejarah ni. Sejarah yang rasmi tidak semestinya benar. Dan sejarah yang benar tidak semestinya rasmi sebab kadang-kadang kita ni seolah-olah jadi rasmi contoh macam buku tek apa yang ada dalam buku tek tu confirm semua betul sebab apa? sebab dia dokumen rasmi tak semestinya sebab banyak benda lagi yang tak diceritakan contohlah kita ambil satu kes Tok Janggut biasanya bila buku sejarah cerita pasal Tok Janggut cerita sejak dia kecil ke cerita hak dia lawan penjajah dah cerita dia lawan penjajah seolah-olah hak tolak daripada buku teks cerita tu macam macam oh kena meneliti seolah-olah kalau saya katakan saya ni cucu dia waktu kecil ha, Tok Janggut ajak saya bersilat di kampung ni bawah pokok ni benda tu tak ada dalam buku sejarah tapi itu adalah hakikat kebenaran saya ni cucu dia ha, bukan cucu hak sebenarnya saya nak cerita hak sebenarnya bukan cucu cuma nak habaknya saya cucu dia dulu, dulu dia ajak bersilat telaga ni sini ada pokok tu pokok ni tapi dalam sejarah tak ada Ha, tapi hak ni bila tak ada dalam buku sejarah tak semestinya dia tu tak betul. Hak tu betul tapi dia tak masuk dalam ni. Hak tu dimaksudkan sejarah yang rasmi tidak semestinya benar, sejarah yang benar tidak semestinya rasmi. Baik. Selagi dia ada kebenaran itulah dia. Okey, kembali kepada persoalan Hawari tadi. Baik, antara nama dia ialah pertama Peter. Oh biasalah. Bible dalam bahasa Inggeris tak? Peter ataupun disebut Petrus yang kedua James sebab James ni ada nama dua orang hak pertama ni James anak Zabidi ha, ada orang nama Zabidi kat di sini yang kedua James anak Zabidi yang ketiga John ha, bukan rokok John tu dah John yang keempat Philips yang kelima Andrew yang keenam Bartolomeo. Yang ketujuh Matthew. Yang kelapan Thomas. Yang kesembilan James. James ada dua orang tu. James anak Alfayus. Yang ke sepuluh Tedious Labaius. Yang ke siapa dia? Simon orang Zilot ataupun Simon orang Kanaan. Yang ke dua belas Judas Iscariot. Ah ha, nombor dua belas itulah hak sahabat dia yang mengkhianati Nabi Allah Isa. Iskariot tu bukan nama. Iskariot tu dalam bahasa Ibrani bermaksud pengkhianat. Nama dia Judas. Judas Iskariot. Jangan pula kita oh, cantik bunyi Iskariot. Jadi kita pun letak nama. Itu masuk dia pengkhianat. Okey. Baik tu 12. Saya sebut macam tadilah tu 12 nama. Kita tak pasti betul ke tak. Mungkin ya, mungkin tak, mungkin sebahagian ya, mungkin sebahagian tak. Okey. Bila sebut mereka ni, mereka adalah adakah mereka benar-benar kesemuanya bani Israel, ada, atau sebahagian mereka ni berbangsa lain? Cuma mereka ni mengikuti ajaran Nabi Allah Isa pada waktu tu. Yang ni juga kita tak dapat nak pastikan. Sebab yang confirm kalau kita tengok kitab Injil ni dia turun pada Nabi Isa ni menggunakan bahasa apa? Bahasa apa? Kitab Injil. Kalau Quran bahasa Arab Kalau Ibrani Taurat <coughs> Kalau Ibrani Taurat Injil ni dia lebih kepada Aramaik Syriac Yang disebut Syriani Okey Tiga-tiga ni dia duduk bawah Semitic language Bahasa Semitic Bahasa Semitic ni ada 62 hingga 65 bahasa Antaranya tiga hak terkenal Hebrew, Ibrani itulah bahasa kitab Taurat, Aramaik, Syriac, Syriani bahasa kitab Injil, Arab Quran termasuk Semitic language. Bila sebut Semitic, apa dia Semitic? Semitic tu sendiri apa dia? Bahasa Semitic. Semitic ni merujuk kepada anak Nabi Nuh, Sam tu. Anak Nabi Nuh yang nama Sam jadi Semitic language ialah bahasa-bahasa yang digunakan dan dipertuturkan oleh anak-anak keturunan Sam bin Nuh. Jadi hak mana anak keturunan dia guna bahasa ni, lagu ni, logat ni, lagu ni, lagu ni semua dipanggil Semitic language, bahasa yang digunakan oleh anak-anak keturunan Sam. Jadi Semitic tu asal daripada Sam. Cuma yang selalu kita kedengaran bila kita belajar sejarah dalam dunia moden ni ialah istilah antisemitic. Antisemitic anti tu anti lah macam anti dadah anti rasuah kita tahu kalimah anti tak suka kan semetik tu merujuk pada apa takkan tak suka kepada anak-anak sam asal dulu kalau zaman kuno dulu hak betul penggunaan anti semetik ialah kerana pergaduhan dalaman anak beranak adik beradik bergaduh iaitu antara anak-anak sam dengan anak-anak ham anak Nabi Nuh ada empat orang Kan'an Samham Yafis Ada seorang Hak tak dengar kata Hak nakal sikit Nama dia Kan'an Hak Nabi Nuh ajak naik kapal pun Dia tak mau dengar Hak tu hanyut tenggelam Tinggal Samham Yafis Jadi Selepas kapal Nabi Nuh mendarat tu Bila mereka ni dah mula membiak Nabi Nuh telah menetapkan Hak ni duduk kawasan ni Hak ni duduk kawasan ni, duduk kawasan ni. Jadi Ham ni tak berapa setuju Dengan penetapan tu jadi terlalu jadi pertelingkahan antara anak beranak Ham dengan Sam. Jadi hak asal dulu bila kata antisemitik tu kumpulan Han ni yang tak suka kepada Sam tu. Disebut antisemitik secara umum. Tapi bila mari zaman moden, antisemitik lebih merujuk kepada anti kepada Yahudi. Anti kepada Yahudi. Kenapa? Kerana memang Yahudi tu dia akan datang daripada jalur jalur Sam. Sebab Nabi Ibrahim confirm daripada Sam. Maksudnya dia ada darah keturunan Sam. Anak dia Ishak pun akan jadi confirm. Ismail pun akan jadi confirm. Lah anak kepada Ishak siapa? Anak kepada Ishak ya Yakub confirm. Yakub inilah dalam sejarah dikenali sebagai Israel. Anak-anak Yakub termasuk Nabi Allah Yusuf, Bani Israel confirm Sam. Dan keturunan ni jugalah daripada anak Nabi Yakub yang nama Levi itulah melahirkan keturunan Levi ni. Lewi ni satu keturunan yang special sebab keturunan Lewi ni banyak lahirnya Nabi-Nabi Bani Israel antaranya Nabi Musa, Nabi Harun bila lahir Nabi Allah Musa otomatik Nabi Musa ni daripada keturunan Lewi yang darah Sam tu masih ada kemudian mari pula jalur dia mari Nabi Daud mari Nabi Sulaiman ha, lepas Nabi Sulaiman tu baru berlaku pemecahan kuasa antara Israel Utara yang memerintah di Samaria dengan Judah Selatan. Ah, ha, masa Judah Selatan memerintah itulah istilah Yahudi keluar. Jadi mereka ni masih lagi anak-anak keturunan Sam sebenarnya dari sudut sejarah. Jadi bila pengistilahan Yahudi keluar, jadi hari ini yang panggil anti semitik tu anti kepada Yahudi. Tak semestinya dia tu keturunan Ham macam Hak asal tadi. Kalau dulu Ham saja benci tu kan. Tapi hari ni keturunan mana pun kalau dia tu benci Yahudi dipanggil anti semitik tak kira lah dia keluar daripada daripada hutan orang asli hang orang asli ya aku orang asli tapi aku anti semitik ha oh. padahal dia tak kenal pun yahudi tak tapi nak ayat bila dia anti semitik dia tu anti yahudi baik kita hari ni anti siapa bila sebut anti yahudi tu bukan kita tu anti kepada semua yahudi dah Jangan fikir, asal saja orang tu Yahudi, kita nak marah. Orang tu Yahudi, kita benci. Ni orang silap faham. Yang kita marahnya ialah Zionis tu. Zionis tu sebenarnya merujuk kalimah kita kata benci Yahudi nak awak Yahudi kita merujuk Zionis. Tapi dalam Quran ni Allah sebut Yahudi wan Nasara je. Allah tak sebut az zionis tak jumpa kan? Jadi kena faham di situ. Keumuman bila bercakap marah kepada Yahudi tu bukan semua. Sebab Yahudi pun ada yang mulia, ada yang beriman, ada yang baik. Bila kata dia tu merujuk kepada bangsa Dia akan statik sama semua Bila kata Yahudi Mesti ada hak baik, mesti ada hak jahat Ke Melayu baik semua ha, Bila kata melibatkan bangsa Bila sebut Melayu, ada Melayu hak baik Ke kita nak nafi sebab kita Melayu Eh tak ada Melayu hak jahat Tak boleh, Melayu pun ada Hak beriman ada Yahudi, hak tak beriman ada Melayu Hak beriman pun ada, hak tak beriman pun ada Hak semayang pun ada, hak tak semayang pun ada sebab kita ni Melayu kita tak boleh nak nafikan benda-benda buruk tu seolah nak kita nak sembunyikan eh, tak ada tak ada tak ada no bila kata nama bangsa apa pun sifat-sifat tadi ada cuma bila kita merujuk kepada anti nak marah geram tu yang mana dia merujuk kepada Zionis Zionis lah yang banyak menggunakan backup stand maksudnya dia duduk belakang tu dia gunakan apa-apa yang Yahudi sebenar ada dia bukan Yahudi sebenar pun tapi dia seolah-olah tempelkan diri dia seolah-olah dia tu Yahudi jadi bila orang nak marah, orang marah pada siapa? orang marah pada Yahudi dia sebenarnya tu bukan Yahudi sebenar dia tu Yahudi hybrid kita panggil yang dipanggil Yahudi Ashkenazi Yahudi Sephardi Yahudi Mizrahi Yahudi Cochin, Yahudi Kaifeng Yahudi Samaritan tu semua Yahudi hybrid kalau dulu Yahudi betul-betul Yahudi, mereka kena bangsa Yahudi baru boleh jadi agama Yahudi. Tak boleh macam orang Melayu, saya bangsa Melayu, saya nak masuk agama Yahudi, saya jadi Yahudi. Tak boleh. Dia kena saya ni sendiri memang bangsa Yahudi. Sebab tu yang terbaik Islam, sebab Islam tak nilai pada bangsa tu. Maksudnya orang Cina boleh jadi Islam tak? Oh boleh. Mari orang Dayak boleh jadi Islam. Orang Sulu boleh jadi Islam, bangsa tu Islam. Jadi kita angkat Islam lebih daripada bangsa. Kalau kita mengagungkan bangsa, contoh bangsa Yahudi, agama Yahudi, hanya bangsa Yahudi boleh masuk. Lepas tu kalau orang lain nak jadi Yahudi, tak boleh. Lepas ya? tu dia jadi khusus untuk dia. Sebab dia merasakan anugerah Allah, asya'bul As muhtar dulu ada lagi dengan dia. Apa dia? The people choice lah. Konon-kononnya dia tu manusia pilihan Allah. Ha, sebab tu dia pun boleh jadi hebat hari ni. Orang lain semua duduk bawah dia. Okey. Faham tak tu? Ha? Ah? Apa kata Hawariyun? Nahnu ansarullah. Kami nahnu kami ansar penolong Allah Allah lah. Jadi jawapan mereka bila Nabi Isa tanya tu kata Hawariyun nahnu ansarullah kami penolong Allah. Baik. Ni literal harfiah kami penolong Allah. Kalau kita belajar ilmu tauhid secara hakikat, ayat tu betul ke salah? Kami penolong Allah. Ayat tu betul ke salah? Kalau kita belajar secara hakikat, dia jadi sebenarnya Allah perlukan penolong tak? <Gluluh> Kalau secara hakikat Allah tak perlukan penolongan. Allah tak perlukan penolong dan Allah tak perlukan pertolongan pun sebab sifat Allah sendiri itu jadi penolong dan memberi pertolongan kepada makhluk dan hamba yang dia jadi dan ciptakan jadi sebenar merujuk kami penolong Allah ni dari sudut menolong menegakkan agama Allah jadi istilah yang ulama bagi yang boleh dikategorikan menjadi sebagai penolong Allah sama ada kita membantu menyebarkan dakwah Islam penolong Allah kita berjihad fi sabilillah pun penolong Allah kita buat sesuatu yang diniatkan amar ma'ruf nahi mungkar untuk memuliakan agama pun penolong Allah ada beberapa perkara yang boleh dikategorikan sebagai penolong Allah tu maksud dia bukan penolong tu kerana Allah tu lemah kita pergi tolong Allah jadi kuat tak ha, boleh faham lah. jadi silap faham dia jadi kuat lain dia jadi ikut lain orang sini tak apa sebab dia dengar live orang hak dengar ni ai awak ustaz ni lagu ni, ni, Ha, dia jadi dia jadi dia faham kot lain orang lain sini orang sini faham dah orang hak di luar ni tu maksud saya <text> <text> amanna billah kami beriman kepada Allah washhad dan kami bersaksi bi anna muslimun sesungguhnya kami termasuk di dalam golongan muslimun yang berserah diri ataupun golongan muslim ni tunduk ataupun patuh baik Allah sebut kalimah muslim di sini dan kami bersaksi kami ni muslim maksudnya ajaran ataupun dakwah yang dibawa oleh nabi-nabi dan rasul sebelum nabi Muhammad adalah agama yang sama cuma penggunaan pengistilahan Islam itu berlaku pada zaman Nabi Muhammad penggunaan kalimah Islam untuk dinisbahkan pada agama. Dalam Quran jelas inna dina indallahi Islam. Tapi nama sebelum ni untuk nabi-nabi dan rasul agama apa? Ha, dah kalau penggunaan Islam tu khusus untuk zaman Nabi Muhammad sebelum ni guna agama apa? Kebiasakan, ulama-ulama menyebut agama sebelum ni disebut agama tau agama tauhid iaitu mengesakan Allah Subhanahu wa taala. Benda yang didakwahkan tu sama. Mengesakan Allah, menyembah Allah semata-mata hanya dia. Semua ajaran nabi-nabi ke ada nabi-nabi ajak sembah berhala? Tak ada. Hak manusia lain hak tak dengar nabi ajak tu yang pi sembah berhala. Ada tak nabi-nabi suruh amalkan LGBT? Nabi-nabi suruh hak lagu lain, hak, hak tak dengar hak nabi itulah pi buat LGBT. Ada tak Nabi ajak-ajak tentang materialistik seperti umat Nabi Hud? Nabi Hud ajak lagu lain, dia pergi ikut lagu lain. Okey. Muslim di sini bermaksud tunduk dan patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita tengok ayat yang kedua. Rabbana amanna bima anzalta wahai Tuhan kami. Amanna bima anzalta. Sesungguhnya kami beriman dengan apa yang engkau turunkan. Allah turunkan apa dekat Nabi Isa? Kitab in Injil. Maksudnya sini kami beriman dengan apa yang engkau turunkan. Kami beriman dengan Injil. Nampak simple, satu benda saja yang dituju, satu benda saja seolah-olah dikhusus tetapi dia memaknakan sesuatu yang lebih besar bila dia melibatkan sesuatu yang menjadi keimanan dia jadi terkait terus hak lain contoh ayat ni satu je disebutkan kami beriman dengan apa yang diturunkan olehmu bermaksud kami beriman dengan kitab injil yang kamu turun otomatik dia terkait terus dengan lain bukan sekadar kita beriman dengan injil tetapi lebih jauh kita beriman dengan injil ni turun pada siapa? pada Nabi Isa kita pun otomatik beriman dengan Nabi Isa jadi bila beriman dengan Injil, beriman dengan Nabi Isa, kita juga beriman dengan malaikat hak buat turun wahyu yang bernama Injil tu. Siapa dia? Jibril. Jadi kena beriman dengan malaikat-malaikat. Patu malaikat, -malaikat. malaikat ni diutuskan oleh Allah, automatik dia terkait dengan Allah. Lepas tu dalam Injil tu dicerita nabi-nabi sebelum ni. Jadi kena berimanlah dengan nabi-nabi selain daripada nabi Isa hak turun Injil tu pada dia. Bila dalam Injil tu cerita nabi-nabi sebelum ni kita kena beriman semua. Sama seperti Al-Quran, bukan kata bila Quran turun pada Nabi Muhammad kita percaya dan beriman kepada Muhammad saja tapi nabi lain yang Allah cerita kita tak mau percaya. Tak boleh akan rosak akidah kita. Baik, ada berapa nabi dalam Quran yang Allah sebut nama? 25. Yang Allah tak sebut nama? Ah, oh, ayat pun anda sebut kan. Ada sebahagiannya disebutkan, dikisahkan, diceritakan pada kamu, ada yang tak diceritakan. Bermaksud ada nabi dan rasul yang Allah tak cerita, tapi ada. Tapi siapa dia? Wallahu alam. Ada sebahagian tu dikatakan nabi. Contoh siapa? Khidir kan ha, Satu khilaf lah Ada katakan Nabi Zulkarnain Ada khilaf juga Ada kata Raja Ada juga bertaraf Nabi Macam Uzair Ada Nabi Siapa lagi? Yusha' Hak teman Nabi Musa tu Bertaraf Nabi Ah, ha? ah, ha? ha, Luqman Hakim pun ha, Perselisihan lah Antara Nabi Ada seorang kata Ahli hikmah Tak apalah yang tu Nak habaknya di sini Banyak lagi yang Allah tak cerita Kita tak tahu di bumi mana mereka pernah diutuskan kepada bangsa kaum mana mereka pernah diutuskan tu pun orang duk tengok lagi isu contoh Buddha ada setengah sahabat Buddha tu mungkin seorang Nabi tapi kesesuaian ajaran dakwah yang dia ajar tu untuk zaman tu dan bila dia datang dalam bentuk macam ni kita pun tak tahu hak Buddha ajar tu betul tak hak mereka ikut hari ni kita takut tengah jalan tu dah ditokok tambah ditambah, dikurang, diseleweng takut dia ajak dulu jenis lagu lain mari hari ni jenis lagu lain ok tu kemungkinan-kemungkinan lah wattaba'na rasul dan kami ni mengikuti rasul faktu benar ma'asyahidin dan jadikanlah kami bersama orang-orang yang menyaksikan mereka minta ni jadikan kami bersama orang-orang yang menyaksikan ada satu pandangan Ibnu Abbas berkenaan dengan faktubna ma'asyahidin ada satu riwayat asar sanat dijayik daripada Imam Ibnu Abi Hatim Ar-Razi Imam Ibnu Abi Hatim Ar-Razi ni seorang ulama tafsir dia juga hebat dalam ilmu jarah wa ta'dil -ta tapi dalam ilmu jarah wa ta'dil -ta dia ni antara golongan ulama yang tashadud yang keras kita panggil bukan maksud keras tu backing tak Maksudnya untuk dia menerima dan menilai perawi-perawi tu Untuk dia bagi pujian Atau dia nak nak terima tu memang antara golongan ulama' yang sukar Maksudnya bila datang riwayat dia tu kita boleh pegang Contoh bila di universiti ada seorang profesor tu Untuk dia bagi luluh tu ha, Dia ada profesor hak biasa-biasa kan Ada senang luluh ha, Contoh Imam Ibn Razi ni kalau saya boleh kiahkan macam profesor ni Kalau bukan hak biasa-biasa ni memang dia nak bagi luluh mudah orang payah dia jaga betul-betul. KPI dia pula begini dia, dia jaga. Ha ah, ni aku tak boleh bagi lulus. Ni tak boleh ni, tak capai martabat, tak capai taraf, tak capai tahap. Jadi orang budak-budak pun nak pening oh, Aku kalau doktor ni memang payah. Ha tu tahap macam contoh tadilah. Ada doktor jenis dia kesian kan. Contoh markah lulus 50, 48 dah. Ha, Bubuhlah dua markah. Nak bagi lulus cincai-cincai. Tu biasa. Tak mudah-mudah kan tahap-tahap tahap-tahap penilaian pun macam itulah ada ulama ah jenis bukan kata keras sangat dia dia bukan mudah sangat bukan kata tasahul dia iktidal dia panggil pertengahan sederhana okey Imam Ibn Abi Hatim Ar-Razi mengatakan telah menceritakan kepada kami Abu Sa'id Al-Ashja' maksudnya dia ambil periwatan itu daripada lelaki yang bernama Abu Sa'id Al-Ashja' menceritakan kepada kami wakil Wakil ni siapa wakil ni? Salah seorang guru Imam Syah Syafi'i. Wakil telah menceritakan kepada kami Israel, bukan bukan Israel tu nama orang tu kebetulan Israel. Jadi Israel ni ambil daripada Ikrimah, Ikrimah daripada Ibnu Abbas. Bila sebut Ikrimah dalam tafsir dia bukan sahabat Nabi Ikrimah Abu Jahal tu dak? Anak Abu Jahal yang masuk Islam seorang ada nama Ikrimah. Bila jumpa dalam tafsir sebelum nama Ikrimah contoh Ibnu Abbas, belakang Ibnu Abbas tu ada nama Ikrimah tu bermaksud Ikrimah maula Ibnu Abbas. Dia adalah anak murid antara anak murid utama Ibnu Abbas. Ha, ikrimah ni. Jadi apa kata Ibnu Abbas, fak nama ma jadikanlah kami bersama orang-orang yang menyaksikan di kalangan umat Muhammad. Maksudnya dia nak supaya nama dia ni diletakkan bersama dengan penyaksi-penyaksi di kalangan umat Nabi Muhammad. Kalau tuan-tuan baca dalam ayat ayat apa depan tu ummatan wasata tu ada ummatan wasatan litakunu syuhada 'alan nas tu hak depan tu. Ha, okey, ayat tu tu jadi umat pertengahan ni yang akan litakunu syuhada a'lan nas yang akan jadi saksi di atas sekalian manusia tu bila tuan-tuan baca hadis-hadis berkenaan dengan peristiwa di mahsyar kelak peristiwa di mahsyar kelak ni Allah akan panggil nabi-nabi dan rasul-rasul ni contoh panggil nabi nuh Allah akan tanya wahai nuh Adakah waktu hidup di dunia Bila aku lantik kamu jadi ah, ni ayat saya lah Nak bagi mudah faham bila aku jadikan kamu nabi dan rasul, adakah kamu dah menunaikan amanah menyampaikan ajaran dan dakwah tu kepada kaum kamu? Allah tanya. Ha, nabi Nuh mengiyakanlah yang aku dah sampaikan. Ada hak dengar, ada hak tak dengar. Kemudian, adilnya Allah di sini bukan kata oh aku percaya cakap kamu, aku tak perlu panggil mereka Tapi nak cakap adilnya di sini, Allah panggil pula umat Nabi Nuh. Ha, kamu tengok ni, Adakah lelaki ini merujuk kepada Nabi Nuh telah menyampaikan apa yang patut dia sampaikan kepada kamu? Jadi umat Nabi Nuh kata, lagu mana? Dia menyampaikan, dia tidak menyampaikan. Ha. Oh, orang ni tak menyampaikan pada kami. Sehingga menyebabkan kami tersesat, kami menerima bala daripada kamu. Bila kita baca kisah-kisah macam ni, bukan Nabi Nuh seorang kena panggil. Nabi-Nabi semua kena panggil. Sepatutnya, okey, tak patut saya guna ayat sepatutnya tu tak patut saya guna ayat sepatutnya bila Allah tu maha mengetahui contoh kalau kita kata buat ayat bodoh Allah tak perlu panggil pun Allah dah tahu apa yang berlaku tapi nak cakap adilnya Allah tu nak tunjuk bila Nuh kata ya aku dah sampaikan oh bukan setakat kalau kita hari ni kita kata ni sebuah dunia bukan dengar sebelah pihak saja kamu kata ya aku tak dengar lagi orang sebelah ni tapi nak habaknya seteruk-teruk yang mereka ni pernah diazab oleh Allah kalau atas dunia mereka nak menipu okey atas dunia hang nak membohong okey tapi ni di mahsyar Allah tanya patut oh dulu kena azab dah takkan nak cakap bohong lagi dah patut bila Allah tanya dia ni menyampaikan dah oh betul dia menyampaikan kami tak dengar tapi dia boleh kata kami tak kenal ni padahal depan Allah seagi nak kena seksa pun dia nak, nak, membongok lagi boleh faham nak maksud dia sampai tahap tu orang-orang oh, ni tak pernah datang pada kami tak pernah menyampaikan pada kami seolah-olah dia nak backup diri dia ni nak suruh selamat bahawa Nabi Nuh tak menyampaikan pada dia orang habis siapa nak backup Nabi Nuh ha, kamu kata ya dia pun kata tak dia nak cari siapa umat-umat ha, Muhammad lah yang akan jadi saksi persoalan dia orang akan tanya kita tak pernah hidup zaman Nabi Nuh takkan kita nak jadi di mana kita boleh jadi saksi inilah kekuatan Al-Quran bila Al-Quran turun pada Nabi Muhammad, Nabi Muhammad ajak pada sahabat, kita baca dalam ni ada kisah siapa? Kisah Nabi Nuh. Kita duduk baca. Kami tahu, kami jadi saksi sebab ayat Quran, ayat Quran ni apa? Firman kamu, Ya Allah, kamu cerita pasal Nabi Nuh. Nabi Nuh dah menyampaikan, dah menyampaikan 950 tahun, tapi geng ni tak mau dengar. Kami menyaksikan hal demikian. Nah, itulah kelebihan umat Nabi Muhammad. Mari Nabi Hud pun, kita jadi saksi mari ni pun kita jadi saksi tapi kita jadi saksi kena baca Quran dan faham cerita Nabi kalau Quran ni duduk di situ tak baca-baca nak jadi saksi lagu mana kadang-kadang confident dia ada. bila sebut Nabi Hud oh Nabi Hud Nabi Hud tu tu lah kena telang kat ikan tu oh. Nabi Hud kena telang kat ikan hak kena telang kat ikan Nabi apa oh. Tapi nak jaga confident dia. Oh Nabi Hud, tahu tahu cerita lagu mana Nabi Hud. Oh tu hak kena telang kat ikan Nabi Hud tu. Eh? <laughs> nak tunjuk dia pandai tak? Kalau ikan ikan Hud, ya ikan Hud, Nabi Nabi Yunus. Ha, jadi kena pandai. Okey. Sebab itulah bila berhadapan dengan Quran, tuan-tuan guru kita ajak lima benda lima benda bila kita nak bermuamalah apa dia muamalah kita nak bertaamul atau komunikasi dengan Quran yang pertama baca otomatik dah baca yang kedua faham jangan baca saja baca tu dinilai ibadah berpahala dah tapi kita kena faham tujuan Quran turun tu untuk kita baca dan faham isi dia tapi kalau kita baca saja tak faham isi, maksudnya seolah-olah tuntutan tujuan Quran tu pun tak capai ya? Kita baca saja tapi tak mau cuba memahami apa yang Allah Allah turunkan kepada kita. Yang kedua kena faham. Yang ketiga kena menghayati. Faham menghayati. Okey, apa beza faham dengan menghayati? Nah, kita dah sebut dah. Minggu penghayatan Al-Quran Minggu penghayatan Bahasa Arab Minggu penghayatan Laitul Qadar Apa beza faham dengan menghayati? Baca, baca Faham, faham lah oh, Makna dia lagu ni, cerita dia lagu ni Faham, hayati Lama dah tak sebut penghayatan menghayati tak? Okey Kita ambil dasar dia Kalimah menghayati tu hayat Hayat. Hayat apa dalam bahasa Arab? Salah satu sifat Allah, hayat. Apa dia hayat? Sifat 20 kan? Hayat. Apa dia hayat? Apa dia hayat? Hi? Hidup. Hidup. Jadi maksudnya menghayati, menghidupkan. Mana nak guna nak perhidup? Nak perhidup tu kena... Kalau kita, apa beza simpati dengan Empati satu simpati satu empati bukan peti sejuk eh? simpati ni apa dia simpati ni rasa kesian bila orang tu ditimpa musibah orang tu ditimpa bala kita bersimpati dengan dia oh kesiannya dia kena bala empati ni bukan setakat kesian hak rasa kesedihan dia tu kita letak pada diri kita dalam lagi Hak ni ni kesian saja. Oh kesiannya, kesiannya. Tu simpati. Empathy ni bukan setakat kita kesian, rasa dia tersiksa, rasa dia sakit tu kita cuba bawa dalam hati kita kalau aku kena lagu ni. Ha, menghayati kita kena masuk dalam tu. Ha ni payah penghayatan. Sebab orang yang menghayati lah akan dibukakan sesuatu yang lebih. Biasanya bila kita menghayati, kita akan cepat ingat sesuatu benda. Berbanding dengan baca dan faham kita baca nak periksa kita baca, kita faham, tapi tak ingat pun kan aku faham cerita tu tapi tak ingat, sebab penghayatan tak ada penghayatan ni seolah-olah kalau kita cerita pasal perang kita masuk dalam tu kita menghayati sungguh bila kata Nabi terluka bukan setakat informasi saja, tahu saja Nabi luka tapi kita letakkan kita dalam tu kalau aku bersama dengan sahabat Nabi luka siapa yang tetap Nabi benda tu duduk dengan kita sampai bila-bila dia panggil memorizing Kita memorizekan benda tu Bukan setakat kita tahu, bukan setakat kita faham Tapi kita memorize, kita hidup dalam tu ha, Bila orang tu hidup dalam peristiwa Orang tu hidup dalam sejarah insya Allah dia akan ingat Hak masa dia nak cerita pasal itu dia ingat hak lah. Dia cerita pasal lain, dia memorah hak lain, dia memorah hak lain. Lepas tu, mengamalkan. Hak mana Allah suruh, buat. Hak mana Allah larang, tinggal. Nombor lima ni tak semestinya semua orang. Kalau orang tu ada kemampuan, menyebarkan ilmu hak dia belajar tu. Ada orang tu tak diberi kemampuan. Dia setakat faham dia, amalan dia, dia tak mampu nak dakwahkan pada orang lain. Yang nombor lima tu kalau ada kemampuan, dakwahkan. Sebab yang nombor lima ni tak semua orang boleh buat. Semua orang mampu bercakap, semua orang mampu berkata-kata. Biasanya yang tu waktu tak tak apa? Macam orang kedai kopi tak? Betul? Eh? Bagi kat dia tiga jam tak berhenti. Tak apa kedai kopi tak? Dia panggil tak rasmi. Bagi kat dia mikrofon suruh duduk depan. Tak jadi tiga jam dah. Betul? Ha, dia masa duduk kedai kopi tak? Cerita tu. Pong, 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 -pong tengok. Eh, pukul sepuluh tadi. Dekat nak Zohor ni tak berhenti. Rancak dia berbuat. Ha, cuba Pak Cik Din. Kita bagi mikrofon. Agak-agak dang ke tiga jam? A'udzubillahumqaddimah <vegetation> <_ exercise> tak mau dah. Ketak lutut guguk lah tak. Tadi dia ad lain perasaan Betul bila dia tak rasmi sebab seolah-olah macam tak ada orang tengok, tak ada orang rakam tak. Ha, tapi bila lagu ni ha sudah dia lain dah keadaan dia. Hak 3 jam mungkin 3 minit pun tak lepas, tak semua orang boleh. Ada orang ada ilmu tuan-tuan. Kita bukan nak nafikan nak cerita pasal lemah orang dak ni. Ada orang tu Allah bagi ilmu tapi kemampuan menyampaikan macam depan ni dia tak berani. Ilmu dia banyak kalau kita bercakap biasa-biasa. bang, apa dia makna tauhid? Oh, dia boleh cerita-cerita-cerita. Tapi kalau nak suruh depan ni, dia jadi gagap, dia jadi gugup. Bukan dia tak ada ilmu, tak. Untuk orang tu ada dua-dua ada ilmu dan mampu menyampaikan. Ada orang hak jenis cakap saja menyampaikan, dia sendiri tak berapa banyak. Dia sendiri tak berapa banyak. Nak tahu orang tu banyak tak banyak, di hujung-hujung biasa dia akan cerita macam ni. Padahal dia baru ceramah 40 minit. Sebenarnya saya banyak lagi nak cerita ni. Padahal dia habis modal dah tu. Ha tu <tuh> maksudnya orang tu tak ada mana tu. Cuma dia nak tunjuk dia act-act dia tu. Oh, kalau dikirakan masa mencemburui kita. Sebenarnya banyak lagi kalau 2 jam saya nak cerita. Tapi kalau kita buat up sikit kita kata okey tak apa 2 jam 2 jam. waktu. Ah. lepas tu ha cukup ada. <tuh> dia bukan baik kata. Nak <tuh> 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 dia tak ada modal tapi nak abak dia tu ada modal ha, kalau orang lagu tu biasalah ok tak tahulah ada sungguh ke macam mana tak tapi kita ni dah lalui benda-benda lagu tu kan kita bermula pun bukan ilmu banyak pun lah ni pun tak ada ilmu bolehlah kongsi sikit-sikit ok mana tadi wa makaru wa Allah, wallahu khairul makirin ayat yang terakhir wa makaru mereka melakukan tipu daya wa makaralloh dan Allah juga melakukan tipu daya wallahu khairul makirin ataupun tadi wa makaralloh Allah membalas tipu daya mereka wallahu khairul makirin dan Allah lah sebaik-baik pembalas tipu daya Biasanya kalau ulama-ulama kita kita memondok dulu bila kalimah makaru ni mereka terjemah dengan tipu daya kan tipu daya tapi sebenarnya makaru ni tipu daya ya agenda pun ya perancangan pun ya kalau bahasa moden apa dia Nah, inilah yang disebut konspirasi oh, bahasa moden itu lah baik mereka melakukan konspirasi mereka, maksudnya mereka beragenda mereka merancang sesuatu tetapi Allah membalas tipu daya mereka Allah juga merancang dan sebaik-baik pembalas tipu daya ialah Allah. Jadi apa yang mereka rancang sebenarnya? Baik. Bila mereka nak sampai tahap nak bunuh Nabi, inilah teruk punya teruk Bani Israel ni. Hak tersesat lah. Bila mereka nak bunuh Nabi tuan-tuan, mereka ni golongan ulama' ulama yang ditegur oleh Nabi Isa kalau mereka bunuh Nabi Isa dengan tangan mereka sendiri maksudnya marwah dan aib mereka tercalalah Oh kamu tu ulama kamu pergi bunuh nabi. Jadi jadi dia nak buat satu rancangan yang biar Nabi Isa ni terbunuh tapi orang tak nampak depa yang rancang. Biar Nabi Isa ni terbunuh dengan orang lain punya kerja. Jadi cara yang terbaik bila Pontius Pilate memerintah masa tu, dia pi fitnah dan racun berkenaan dengan Nabi Allah Isa. Jadi kumpulan-kumpulan Sanhedrin Saduki ni mereka pergi jumpa, mereka habaq apa dekat Pontius Pilate. Pertama, mereka cerita pasal penisbahan atas nama agama. Yang mana Nabi Allah Isa ni telah mengajarkan ajaran-ajaran yang sesat dan salah. Menyalahi pegangan agama Yahudi yang kami, do ajak yang kami beriman yang kami percaya. Mari dia ni ni tak tahu hukum -huk mana ni. Kami tak pernah dengar sebelum ni banyak yang telah melakukan penyesatan di dalam agama Yahudi yang kami pegang padahal tak lagu tu dia hak sesatnya tapi dia pergi tuduh Nabi Isa yang sesat yang pertama hujah dia atas nama agama yang kedua orang yang sama Nabi Isa inilah yang menghalangi kami untuk melakukan ketaatan kepada pemerintah maksudnya dia lah yang duk alak kami oh tak dia tu orang luar orang rom tak payah bagi ketaatan tak payah bagi taat setia pada dia dia yang duk ampu kami duk racun kami padahal Nabi Isa tak campur pun jadi dia guna nama nabi, nabi Isa dia fitnah nama Nabi Isa yang ketiga dia ni adalah pemecah masyarakat pemecah belah masyarakat sebab apa? sekiranya seorang anak tu jadi pengikut dia anak ni akan derhaka dan bergaduh dengan bapak kalau lah seorang tu bapak yang jadi pengikut akan bergaduh dengan isteri dia dengan anak dia jadi dia ni seolah-olah pemecah belah masyarakat dan keluarga Lepas tu dia ni menggunakan sihir dia untuk tarik orang pada kumpulan dia. Dia kata sihir sebenarnya muk mukjizat. Kan mukjizat Nabi Isa hebat-hebat kan? Boleh sembuh orang buta, boleh apa lagi? Boleh perhidup orang mati, boleh menyembuh penyakit sopak. Yang Quran cerita masa kecil dia boleh tahu apa yang kita dah makan, dia boleh tahu apa yang mak atau bapak kita simpan kat rumah. Kemudian dia buat apa tu? Yang Quran cerita dia ambil tanah dia bentukkan prototipe burung kemudian dia tiup pada burung tu burung tu hidup sungguh orang oh, pelik lah jadi menarik orang lain untuk mendekati dia yang ni dituduh sebagai si sihir dia ahli sihir yang lebih tak boleh belah apa dia dia adalah merupakan seorang anak zina sebab dia lahir tanpa seorang ba, bapa mak dia seorang penzina dan dia adalah anak zina Oh, teruk tu tuduhan tu. Tapi semata-mata nak bagi puas hati, melampiaskan dendam dan dengki dia pada Nabi Isa, mereka fitnah Nabi Isa. Bila dengar orang ni adalah penyesat agama, raja hak dengar tu senyum ke marah? Ha, oh, marah. Lepas tu menghalang pula daripada memberikan ketaatan, marah. Kemudian pemecah belah, marah. Sihir, marah. Anak zina pula, lagi tak boleh belahkan. Jadi atas sebab-sebab dan dasar itu Maka perintah pun dikeluarkan supaya pi tangkap Nabi Isa Jadi pi lah Masa tu Nabi Isa lah kalau kita tengok karya Leonardo da Vinci The Last Supper tu kan Nak pernah tengok gambar tu Dalam cerita da Vinci Code tu ha, Cerita da Vinci Code tu Apa yang dimaksudkan dengan The Holy Grail kan The Holy Grail, Holy Blood tu Baik, jambak da Vinci tu biarlah. Cuma nak habaknya Nabi Isa seolah-olah masa tu kira santapan terakhir bersama dengan sahabat dia sebelum diangkat oleh Allah. Jadi dia dah bagi tahu dah di situ bahawa salah seorang pengikut dia akan mengkhianati dia. Tapi tak tahu siapa. Mungkin dia tahu dah. Baik. Masa tu dia bersama dengan sahabat dia kalau dalam kalau ikut sejarah di taman nama taman tu Getsamani. Jadi bila kumpulan tu masuk, siapa hak masuk tu? Tentera Rom dia tunggu di luar. Tentera Rom tunggu di luar, dia suruh Judas Iskariot tu masuk keluarkan Nabi Isa. Jadi dia diberi upah berapa? 30 shekel. Shekel ni perak lah kalau kita nak suruh buat kerja tu hari ni kalau kita kata kita hizuk zaman Nabi Muhammad Abu Lahab tawar 30 wang perak tunjukkan Muhammad bersembunyi kat mana agak-agak nak tunjuk tak? Agak-agak nak tunjuk tak? Tak, kita ni pengikut Nabi Muhammad. Kita tahu Nabi Muhammad sembunyi kat mana. Tiba-tiba Abu Lahab tawar, aku bagi kat kamu 30 dirham. Tunjuk Muhammad duduk sembunyi kat mana. Nak tunjuk tak? Ya ke? Ha. Ah, 30 dirham ni takut 300 ribu kawan satu dah Oh, 300 ribu ni. Walaupun bukan tu harga sebenarnya. Cuma kerana habuan dunia tadi, dia sanggup mengkhianati. Jadi, bila masuk tu Allah angkat Nabi Isa dan tukar rupa dia IRAS apa? IRAS Nabi Isa. Jadi bila keluar orang tangkap siapa? Orang tangkap Judas. Sebenarnya bukan hari ni keliru antara Judas dengan Isa, malam tu lagi mereka dah keliru sebenarnya. Antara kesatria, tentera-tentera Rom, antara apa dia? Majlis kehakiman Rom. Sebab apa mereka jadi pening? Sebab Nabi Isa anak murid dia ada 12 orang. Bila Judas Iskariot tak ada, berapa orang patut ada dalam taman? Patut ada 12 sekali dengan Nabi Isa. Sepatut murid dia sebelah Nabi Isa 12. Bila Judas Iskariot masuk jadi 13. Tapi bila nak, uh, Judas Iskariot keluar, hak muka dia dirupakan, dia ditangkap, patut dalam tu ada berapa? Dalam tu ada dua belas, tapi dalam tu tinggal sebelas. Kau ha, oh, pening dah. Ha. Sepatut duduk dalam taman 12. 11 murid sekali dengan Nabi Isa. Sebab Judas Iskariot tak ada di situ kan. Jadi bila 12 dalam taman, Judas Iskariot pun masuk. Jadi 13. Bila keluar pun patut 13 orang. Jadi bila mereka tangkap semua bilang tinggal 12. Situ bagi mereka dah berasa pening dah. Patut pi mana seorang lagi? Dan lebih mengharukan, mem memeningkan mereka bila Judas yang ditukar tu tak sama langsung sikap dia dengan Isa yang mereka kenal sebelum ni. Eh, tangkap-tangkap kawan ni jenis perawatkan lagu lain lah senang. Kita, kalau kita tangkap muka macam saya, contoh muka macam saya, yang tuan-tuan kenal saya jenis lagu ni, lagu ni, lagu ni. Biasa ustaz so, lagu ni, tapi tiba-tiba kena tangkap tu nampak au lembek tak? Aww oh, contoh. au dulu, au ni keras Ha, ni aw lembek nampak muka macam ustaz dah tapi ustaz betul ke ni ha, jadi lagu lain jadi satu kerana perawakan tu beza jumlah tu pula patut 13 tinggal 12 situ lagi mereka berasa lagu lain dah walaupun ha, yang nak, nak abak lagu mana tapi hakikatnya dah muka tu mereka anggap tu lah Isa. tapi mereka dah duk main tak sedap dah lalu kawan tu lah yang kena hu, hukum baik tuan-tuan yang sebenarnya kita tahu tu bukan Nabi Isa siapa cerita siapa cerita Allah tolong buka Allah tolong buka bayangkan kalau Allah tak buka cerita sebenar kita cari sejarah tu sendiri agak-agak kita hari ni kalau Allah tak buka di tiang salib tu kita anggap siapa ha. di tiang salib tu mungkin kita anggap macam saudara Nasrani kita tu lah Isa kalau Allah tak buka sebenar tapi sebab Allah buka kita percaya tu bukan Isa tapi sebab orang Kristian tak beriman dengan Quran dia duk ingat ke tulah Isa jadi bila tu bukan Isa mereka disalib cara hukuman salib tu bukan hukuman Bani Israel tu hukuman datang daripada Rom dah pemerintah Rom dia hukum cara Rom cara tu ialah cara nak bagi orang yang kena hukum tersiksa dan mati perlahan-lahan dia didepangkan tangan dia bukan depang tambah G belakang didepangkan tangan lepas tu paku kan eh kita kalau hak tak kena duk lagu ni paku tangan sendiri sakit ke tak kita ambil hak boleh bergerak ni bukan hak orang ikat bukan hak orang paku hak boleh bergerak ambil paku seketul pang eh, atas tangan lagu mana tapi hak boleh bergerak ni lain walaupun kita tahan sakit ni duk boleh main aduh aduh fuh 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 lagi tak maknanya keselesaan untuk kita buat macam tu tapi bila ni orang pang duk lagu ni lah punya lah seksa tak dah lah sakit kena paku jari tu lepas tu tak boleh nak buat apa terik ni kaki pula disilang dua paku satu maksudnya punya lah seksa sakit tak boleh nak fuh-fuh tak boleh nak buat-buat macam ni kan ha, ni boleh buat-buat macam ni kena duka ke berduri ke ni duk lagu tu lepas tu darah keluar mati sikit-sikit sikit-sikit dan inilah yang saya nak habak Benda penyelewengan Boleh membawa makan Ataupun terhakisnya akidah Ini bentuk penyelewengan Allah buat tu betul dah Jadi bila berlaku penyelewengan dalam agama Dia boleh makan akidah Yang menyebabkan hasil daripada peristiwa ni Mereka menganggap Isa tu anak Anak Tuhan satu yang disalib tu Isa. Isa jadi anak Tuhan bila? 325 tahun selepas peristiwa ni baru jadi anak Tuhan. Sebelum tu tak ada orang pun menganggap dia anak Tuhan. Orang menganggap dia seorang hamba kalau hak beriman tu dia tu nabi, dia rasul. Stop. Mari 325 Masihi zaman Maharaja Konstantin memerintah di Byzantium terjadi satu persidangan Nesia. Indonesia tu dekat Turki lah sekarang jadi bincang punya bincang barulah Nabi Isa tu dilantik sebagai anak Tuhan tahun tu baru 325 asalnya lagu mana duk bincang-bincang asalnya nak kata Isa tu Tuhan terus ya? Tuhan terus lepas tu jadi anak Tuhan pasal apa Isa tu Tuhan terus sebab apa sebab apa sebab tak ada sebab tak ada pok. Lepas tu geng-geng lain pun, eh Nabi Adam tak ada pok, tak ada mok. Lepas tu dia yang layak lagi jadi Tuhan. Ah, ha, tak jadi. Kurang sikit. Anak Tuhan. Anak Tuhan tak ada mok pok kan. Lepas tu duduk diiktiraf sebagai anak Tuhan lah sampai lah ni. Sebenarnya ramai hak sokong bukan anak Tuhan. Tapi dia guna kuasa kediktatoran Konstantin masa tu. Dek kira menjadi akidah bagi agama Kristian Roman pada masa tu ambil hak Isa tu sebagai anak Tuhan. Sebenarnya dia pun bukan nak beriman sangat tapi dia nak masuk dalam konteks politik, dia nak cari pengaruh. Maksudnya bila orang suka benda lagu tu dia seolah sokong benda lagu tu walaupun dia tahu benda tu batil, benda tu salah. Benda tu salah. Ha, jadi duduk dalam salah tu berapa lama dah tuan-tuan? Sampai hari ini dan mereka guna isu penyaliban tu sebagai isu penebusan dosa. Seolah-olah dosa umat manusia seluruhnya tertebus dengan tersalibnya, oh, kita anggaplah macam hak dia anggap Nabi Allah Isa tu. Bila Nabi Allah Isa kena kena salib, dosa-dosa sebelum ni tertebus. Kerana bagi mereka sejak Adam dulu manusia melakukan dosa, anak-anak Adam melakukan dosa dosa-dosa dosa-dosa sampai Nabi Isa Disalibnya Nabi Isa tertebus dosa-dosa sebelum ni. Betul ke tertebus? Persoalan kita betul ke dengan salibnya Nabi Isa terbatal atau tertebusnya dosa, kira macam tak berdosa. Jadi orang hak sebelum Isa semua masuk syurga, neraka tak ada nilai. Lagu tu juga jadi. Adam sampai Isa confirm ada yang buat dosa, ada yang Allah hukum, ada yang Allah azab. Jadi bila Allah dah korbankan anak dia son of god yang nama Jesus ni adakah terbatal dosa-dosa sebelum ni? Jadi umat sebelum Nabi Isa disalib sampai kepada Adam tu adakah semua akan jadi penghuni syurga? Nah, ha, kalau betul demikian, kalau betul siapa yang paling bergembira? Antara orang yang bergembira ialah Firaun. Oh, aku dulu atas dunia kena laknat mengaku jadi tuhan tiba-tiba nasib baik betul lah tuhan mengorbankan anak, anak dia sampai aku dosa aku pun terhapus sekali ha namrus antara yang bergembira mengaku jadi tuhan lawan nabi ibrahim oh nasib baik Isa tertebus aku pun tak ada dosa hak lawan nabi nuh pun ah ha, dulu hanyuklah lah ni tak ada dosa ni pun tak ada dosa ni pun tak ada dosa ni pun tak ada dosa kalau kira begitulah Keadaan pemahaman dia, sebahagian diampunkan, sebahagian tak ampun. Bagaimana pula nasib hak selepas penyaliban? Confirm, orang yang hidup selepas peristiwa penyaliban, pasti ada yang buat dosa. Dosa mereka, siapa nak ampun? Hak kita kata hak sebelum ni tu, tertepuh dengan penyaliban. Orang hak hidup selepas penyaliban, siapa nak ampun dosa? Sebab tak akan berlakulah the second crucifixion tu. Ha, sebab tu ada istilah Trinity God, Sons of God ada satu lagi apa dia? Holy Spirit, Ruhul Kudus jadi Ruhul Kudus itulah satu Ruh Suci yang akan masuk dalam siapa? yang akan hulu dalam siapa? akan hulu dalam dia priest dalam siapa? pedri mereka jadi sebab tu pedri mereka ada kuasa mengampunkan dosa duduk dalam bilik kecil tu orang mari okey, ampun dosa bayar 20 ringgit <tuk> Takkan pun dosa saja tak? Kena 20 ringgit 100 orang mari sehari? 2000 dah sejuk-sejuk tak? Okey. Dia boleh hampungkan dosa orang lain, dosa dia tak bertimbung pun tak siapa nak ampun, tak tahu. Antulah nah, bahaya dia nya. Dulu ada satu kes seorang pedri tu dia masuk Islam. Sebab dia pening ya? Dia pening dengan isu macam ni ya? Dia nak jadi cerita berlaku tu Allah takdirkan ada seorang wanita beg dompet dia ni beg dia ni kena kena ragut kemudian lepas tu lelaki tu rogol pula dia. Ha jadi lepas kejadian tu dia pun pergi ke gereja jumpalah dengan Pedri tu. Oh hari ni aku bernasib malang dirogol oleh seorang lelaki beg duit aku kena ambil. Moga-moga ha, kamu bersabar, moga Allah ampunkan dosa kamu. Tuhan ampunkan dosa kamu. K, dua tiga minit lah perempuan tu keluar Mari pula hak merompok dia tadi Hak merompok tadi pun mengaku juga Hari ni aku buat dosa Aku ambil do, uh, duit, uh, duit seorang perempuan Mata aku rogol dia ha, muka, muka, Tuhan buang kamu Lepas tu dia terfikir Hak, hak kena buang perempuan pun Hak buat dosa buang perempuan pun Pening Dah sekali pening-pening-pening Dia campur lah dengan dia belajar sikit-sikit tu Akhirnya dia masuk Islam Baik Kalau betul-betul roh spirit ataupun holy spirit ni berfungsi maksudnya ada kuasa mengampunkan dosa. Baik. Dalam dunia ni negara mana paling banyak penjara? Dalam dunia ni negara mana paling banyak penjara? Oh negara hak besar-besar lah. Kita kata antaranya Amerika, Rusia. Dah ada kuasa mengampunkan dosa, buat penjara buat apa ke? Okay? dah penjara tempat orang bersalah dah bersalah ampungkan dosa terus lah dia bersalah ampungkan dosa dia bersalah ampunkan dosa buat apa nak buah dalam penjara dah kuasa mengampungkan dosa tu kamu ada perlu lagi dak penjara Dak kalau kita main logik lah tak payah lah lah oh dia ni rogo orang ok aku ampungkan dosa tak ada dosa dah dia ni bunuh orang aku ampungkan dosa tak ada dosa dah tak payah buat jail-jail kali ni bubuh jail ni tak, tak boleh nak ampun lah macam mana kekuasa pengampunan tu disekat dah maksudnya buat apa lagi maksudnya depo pun tak lebih ya? maksudnya benda tu karuk benda tu marut ha, nah, bukan haruk marut haruk marut tu lain ni karuk marut banyak benda lah yang kita boleh kita boleh apa kita boleh lawan dengan akal untuk kita timbang atas logika dan rasional tu tak masuk tapi hakikat sebenarnya holy spirit yang mereka percaya tu siapa? Ha, oh, ni tak boleh cerita di sini. Dia jadi fitnah pula. Kalau ikut yang sebenar Holy Spirit tu ada berkenaan dengan Islam kita. Hak sebenar sekali. Tapi mereka percaya Holy Spirit itu satu roh suci. Satu roh suci yang ditiupkan ke dalam rahim rahim Maryam sehingga melahirkan Isa. Kalau kita dalam Islam jumpa dalam Quran, Ruhul Kudus merujuk pada siapa? Jibril, Ruhul Kudus merujuk pada Jibril hak sebenar. Tapi hak saya maksudkan tadi Holy Spirit di sisi mereka, siapa? Hak Islam tu Ruhul Kudus Jibril lah. di sisi mereka Holy Spirit tu, ha, ha, basi ni, ni. Kena tahan saya untuk tahu tu. Jangan bagi saya balik. Okey, boleh berhenti dah, habis dah ni. Okey, sikit lagi okay. saya nak berhabis bila benda-benda tadi dah kena salib ni lah antara rentetan cerita dan yang kita boleh sambung atas sebab tu lah Allah kalau kita kata nak kata apa nak kata rehat kan Nabi Isa tak, te, mungkin tak tepat kalimah rehat kita kata angkat tu kita nak kata apa sementara tu nak kata rehat ke rehat pun tak betul kot nak kata apa sejap ya. Hah? Ha, nak kata simpan ayat kita lah bahasa kita lah tu mungkin tak betul simpan lah kalau kita pemain simpanan tak guna lagi tak orang lain duduk tengah main hak ni nak guna nanti hak penting-penting jadi bila hak penting-penting tu dalam hadis Nabi bila Nabi Isa turun kelak apa tugas-tugas dia antara hadis-hadis sahih cerita pertama mematahkan tiang-tiang salib yang kedua membunuh babi yang ketiga menghapuskan cukai yang keempat hak paling penting membunuh Dajjal Baik. Ada sebahagian ulama-ulama mentafsirkan secara harfi literal, dia ambil hak literal sungguh. Ada yang kata ini bentuk majas. Bila majas tu dia bukan hakikat tapi dia kiasan. Baik. Kalau kita kata mematahkan tiang salib kita ambil hakikat dia literal. Jadi gambaran dia Nabi Isa ni turun cari hak jenis tiang salib pi Oh, repih patah. Jumpa salik, repih patah. Dia akan jadi lagu tulah kalau kita ambil hakikat. Membunuh babi, pantang jumpa babi, bunuh. Jumpa babi, bunuh. Jumpa babi, bunuh. Okey, yang yang kias kata majas tu umpama mematahkan tiang salib, apa dia? Mematahkan hujah Nasrani dan Kristian seolah-olah dia nak membetulkan balik akidah dan intiqab bahawa dia tu bukan anak bukan anak Tuhan. Dia adalah seorang hamba Allah yang bertaraf Nabi dan Rasul saja. Dia betulkan baliklah akidah sebenar. Yang kata hak bunuh babi itu, ada setengah ulama kata majas dia, dia meneruskan pengharaman dalam Quran yang diturunkan pada Nabi Muhammad. Contoh dalam Quran, pengharaman babi. Jadi dia mari meneruskan pengharaman babi itu. Bukan kata jumpa babi bunuh, jumpa babi bunuh. Zaman Nabi Muhammad tak ada babi ke? Zaman Nabi Muhammad ada babi ke tak ada babi? Ada tapi tapi jumpa tak suruh bunuh kan? Babi tetap ada tapi jangan kamu makan babi. Hak ni ni eh, Nabi Muhammad dulu setakat jangan makan je jumpa babi tak suruh bunuh pun. Hak ni ni tekat jumpa babi bunuh, jumpa babi bunuh. Jadi maksud majas yang diberikan oleh ulama kontemporari ialah meneruskan pengharaman babi. Sebab antara hujah-hujah lah, hujah-hujah logika ni sebab penggunaan babi ni duduk dalam semua aspek kita kata apa kehidupan dah kalau dulu mungkin orang jadikan babi ni sebagai makanan saja lepas tu kulit dia buatlah macam-macam tertentu tapi lan ini dah masuk macam-macam dah -macam, tak ada? dalam bidang masakan pun ada unsur-unsur tu pakaian pun unsur-unsur tu maksudnya nak buat kasut ke tekstil pun maksudnya penggunaan bahan daripada babi tu dah meluas sampai ke ada satu tahap dulu dia panggil apa transplantation ke satu jenis perubatan dia pembedahan sebab unsur organ dalaman babi ni dikatakan lah kita punya bukan doktor bukan saint dikatakan dia hampir sama dengan orang maksudnya kalau contoh jantung kita rosak ke apa boleh ambil jantung babi tu bubuh tak betul jangan ketawa maksudnya dia boleh berfungsi maksudnya kalau kita dah rosak bubuh dia tu boleh meneruskan hidup ha, boleh meneruskan hidup organ dalaman tu kalau dulu kita nak marah kat orang kita kata kamu ni berwajah manusia berhati babi padahal dia tu wajah orang hati orang tapi kalau maki kat ni memang jadi betul lah hak orang buat pembedahan tu tak kamu memang berwajah manusia berhati babi Oh, ha, pada hari kita nak cerita pasal keganasan dia tu tapi kebetulan dia dia buat bedah tu hatu berhati babi sungguh lah. Ha. hak, ni, ha, boleh faham tak? Saja tu lawak lah. Tapi nak abaknya kalau kita sebut hatu jadi betul sungguh lah. Muka manusia kalau tukar benda tu. Dia jadi boleh jadi hidup. Jadi sebab tu lah. Di Mesir dulu, saya ingat saya awal 20-an, ulama-ulama di sana duk bahas. Adakah haram atau diharuskan memindahkan tu? Untuk tujuan perubatan lah. Bukan saja-saja. Bukan saja-saja. Maksudnya sekiranya kita tu nak ambil jantung orang lain tu tak ada pada masa tu darurat untuk untuk pesakit ni teruskan hidup kita nak buang hak rosak tu nak bubuh hak babi tu diharuskan atau tidak dari sudut perubatan jadi adakah kita tu dianggap bernajis dengan najis babi bila masa, bila kata buat panjang lah dia punya bahas tu lah ha, lah tu ni cuma nak habak di sini maksudnya salah satu organ dalam babi boleh digunakan dalam pembedahan ataupun perubatan lepas tu bunuh dajjal satu-satunya hak boleh sentuh dan bunuh dajjal Nabi Isa je kita hari ni sadu macam mana pun tak lah kalau dajjal main aku akan ha. aku akan tikam dajjal aku akan bunuh dajjal aku tunggu dajjal tak payah action lah ha. sebab orang yang akan menguruskan Allah dah khususkan Nabi Isa je yang boleh bunuh kita setakat boleh bila berdepan dengan dajjal kalau boleh lari daripada fitnah dia pun alhamdulillah kalau Allah jauhkan kita daripada dia pun alhamdulillah Cuma hak kita takutnya hak kita duk bagi kuliah bagi ceramah, kita duk kena fitnah lama dah, takut kita pun satu masa akan jadi apa dia? Pembenci tu tak apa, takut kita antara follower dia. Tanpa kita sedak lah Tanpa kita sedar, kita duk jadi pengikut, kita duk jadi follower dia. Ha nah, tu je. Tu duk ceramah, kita duk ceramah dajal ke duk ceramah yakjuk Ma'juk ke duk ceramah fitnah dia tujuan nak beringat hak tu je bukan bukan nak cerita sangat pasal dajal tu semua orang tahu dah pasal dajal hak cuma kita bimbangnya sistem hak dia buat fitnah hak dia buat tu takut kita tak kenal takut kita termakan yang menyebabkan termakan kita jadi tak perasan kita antara orang yang jadi follower dia pengikut dia yang menggunakan sistem dia untuk menyelewengkan akidah kita tu je tapi orang ni lagu tu lah jumpa kita ha, oh, tu ustaz dajjal tu. bukan bukan kita panggil dajjal sebab kita duk ceramah dajjal dia dia, dia malas nak sebut kita dia panggil ustaz dajjal tu oh, kita pergi dia oh hang pedajjal aku eh. dia panggil lagu tu tak? bukan dia nak kata kita tu dajjal tak tak tahu lah kok kok ada orang lain nak kata saya dajal sungguh-sungguh. Rasa-rasa dajal ke? <laughs> Okey, itulah. Maksudnya antara pengajaran yang kita boleh ambil walaupun kita cuma baca malam ni tiga ayat. Kita baca tiga ayat saja tapi mudah-mudahan Allah memudahkan kita untuk terus memahami ayat-ayat dan firman-firman-Nya. Dengan syarat kita kena rajin bersungguh-sungguhlah nak belajar. Sebab Allah dah bagi tahu dah kan setiap manusia ni mengikut kemampuan yang telah ditentukan atas diri dia. Dan Rasulullah pun sebut dalam hadis-hadis sekiranya -hadis, kita punya niat ke arah kebaikan Allah akan memudahkan niat yang kita niatkan tadi. Maksudnya kita niat nak jadi orang yang baik, orang yang soleh, bila kita berusaha ke arah nak jadi baik dan soleh, Allah akan mudahkan kita jalan ke situ dan begitu juga kalau kita niat sebaliknya kita buat nak kita niat nak buat buruk ke orang kita buat kita niat nak buat jahat dan kita berusaha nak buat jahat jahat dengan buruk tu Allah akan mudahkan juga jalan buat tu jadi tuan-tuan pilihlah jalan mana yang tuan-tuan nak yang rasa berbaloi untuk tuan-tuan bertemu dan menghadap Allah kelak kalau rasa tak berbaloi untuk diletakkan dalam neraka rasa tak berbaloi untuk terima azab dalam kubur Buatlah apa yang diperintahkan oleh Allah dan apa yang diperintahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semua orang cakap lagu tu kan, nak ikut Allah, nak ikut Nabi. Ya, memang kita nak demikian. Tetapi kita sedar hakikat kudrat dan kemampuan kita. Kita buatlah setakat kemampuan kita. Hak kita mampu buat, buat. Hak tak mampu kita minta pertolongan dan bantuan daripada Allah Subhanahu wa taala. Atas kemampuan tersebut Boleh berhenti dah tak? Oh, boleh berhenti ni Nak balik lagi? Agak-agak saya sampai apa? pukul berapa? Pukul 1 ke bang? Allah Kal Jalan tak jam dah malam tak? Jalan jam lagi tak malam? Tak jam dah kan? InsyaAllah mudah-mudahan pukul 12 boleh sampai dah Ada jamuan apa-apa tak? Oh, Alhamdulillah ha? Hak betulnya saya tak makan sejak petang tadi Gini, Lepas tu jalan jam pula. Saya duk duk berkira-kira dah dalam kereta dia. Ha ni kad eh. masuk dalam kuliah pula malu kat orang lah cerita pasal jamuan apa ni. Cuma nak habaknya kata duk kata akhir. Tak makan lagi lepas Isya nak bercakap ni tak apa tak apalah. Bukan kata bukan kata nak makan dah. Dah orang makan kita sedia. Ke kita ada orang sedia kita makan. Hak mana? dah kita sedia orang makan ke? dah orang makan kita sedia Yang mana satu puteri? dah orang sedia, kita makan orang berbudi, kita berbahasa kita rasa kenyang, jamahlah sikit untuk uh, jaga adab ataupun kita kata kesusilaan kita bila berhadapan atau bersosial dengan orang lain sebab kalau kita tengok contoh kontek puasa pun, walaupun kita puasa contoh puasa sunat, kalau ada orang ajak makan kan yang disarankan buat apa? Teruskan puasa ke? Buka puasa. Ha, buka puasa. Maksudnya menghargai ajakkan orang lain. Yang sememangnya kita ni jarang puasa sunat pun tak? Pantang orang ajak lah. <laughs> Pantang orang ajak. Ha, orang tak ajak tu pun dalam hati tu ajak lah. Ajak lah, ajak lah. <laughs> orang tak ajak pun. Tapi dalam hati tu nak suruh biar kawan tu kata ajak. Main makan lah. Nak tunggu waktu lah. Ya, nak serbu. Okey, kita berhenti setakat ni. Yang baik tetap datang daripada Allah yang lemah, yang kurang, yang tersilap tersalah hak serba tak kena tu tak ada orang lain diri saya sendiri. Wabillahi taufiq wal hidayah wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. A'udzu <tuh> billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma innaka ta'lam anna hadhil quluba qadistama'at ala mahabbatik. والتقت على طاعتك وتوحدت على دعوتك وتعاهدت على نصرة شريعتك. فوسق اللهم رابطتها وادم ودها واهدها سبلها واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الايمان بك وجميل التوكل عليك واحيها بمعرفتك وامتها على الشهادة في سبيلك انك نعم المولى ونعم النصير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب الله أكبر